Rasulullah sebut antara amalan yang kamu kena buat atas dunia ni nak suruh kamu selamat di ansamaknya kamu dalam kubur nak selamat kemudian di pada mahsyar selamat sampai di titian sirat pun boleh kamu selamat apa dia selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selawat saya bila ada orang tanya ustaz nasihatlah sikit pada saya saya akan sebut selawat pada Rasulullah dia banyak dia banyak dalam hidup kerana di antara orang di antara perkara yang paling sukar orang Melayu kita nak buat ialah selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat kepada Rasulullah ni orang kita payah nak sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bukan orang Melayu lah orang Arab dan sahabat-sahabat Rasulullah. Sampai Rasulullah kata apa dia? Di antara orang yang paling kedekut di kalangan umat aku ialah orang yang mendengar nama aku tiba-tiba dia tak berselawat pada aku. Padahal dia dah dengar dah nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak mana kita kena sawak Rasulullah Paling-paling tidak dalam hidup kita ni Setiap hari ni Tak berhenti daripada sawak 70 kali sehari Sawak Allah salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Satu-satu amalan yang kita buat Dan bila kita buat Allah subhanahu wa ta'ala gandakan amalan kita Berganda-ganda Dengan sawak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut man salla alayya marrah Sallallahu alaihi asyarah. Siapa-siapa yang berserawat pada aku sekali, Allah akan menyembuh dan berserawat pada diri dia sebanyak sepuluh kali. Wa Wa وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا من بعد الذل وذا سنخوض معاركنا معهم I <laughs> وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبيل دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل القوة نردعهم وبكل القوة نردعهم سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shahli sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Amma ba'd. Para penonton dan sahabat-sahabat yang setia menunggu saat sebegini. Pertamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kita kepada Allah di atas uh, peluang yang Allah masih lagi memberi kepada kita untuk kita belajar beberapa amalan-amalan yang boleh menyelamatkan kita daripada azab kubur. Dan kita tahu kita sedia maklum bahawa di hadapan kita ni kita ada uh, dua keadaan yang kita kena uh, kita kena lalui dalam kehidupan kita. Sama ada kita akan dimasukkan dalam kenikmatan bila kita masuk dalam kubur, kubur tu berubah menjadi taman pada taman-taman syurga ataupun kubur kita ni menjadi satu tempat yang paling mengerikan dan mengazabkan. Dan kita dah sebut dah bahawa kenapa Allah jadikan pada kita ni lepas pada kita mati, kita hidup lagi di alam barzah. Kenapa Allah jadikan kehidupan kita tidak terus kepada hidup di padang mahsyar terus? Patutnya demikian. Kita dah jawab sebelum daripada ni dengan tujuan untuk yang tamanya Nak suruh kita orang yang hidup di atas dunia ini sempat menolong kita Bila kita berada di dalam kubur yang pertama Yang kedua amalan-amalan kita yang kita buat di atas dunia ini Yang menyebabkan kita akan tersamat Waktu mana kita dalam kubur nanti Ini di antara perkara yang menyebabkan bila kita selamat dalam kubur nanti Maka selamatlah kita daripada Mahsyar Allah Kemudian lepas pada kita sama di pada mahsyar Allah menyebabkan kita juga akan mudah masuk dalam syurga Allah. Ini keutamaan dalam kehidupan kita. Para penonton sekalian, kita kena jelas dalam hidup kita ni jangan kita hidup untuk dunia saja, jangan ramai di kalangan kita ni dia fikir untuk nikmat dunia, dia tak fikir tentang bagaimana untuk dapat nikmat di akhirat nanti. Rugilah dalam diri kita kalau kita ni sentiasa fikir tentang dunia tapi kita tak fikir tentang bagaimana kita dalam kubur bagaimana kita di padang mahsyar kemudian bagaimana kita nak nak masuk dalam syurga Allah hidup kita ni di dunia ni nikmat bagaimanapun sekejap saja kita kena faham benda yang sedemikian rupa pada diri kita jangan kita jadikan dunia ni menjadi matlamat menjadi kejaran ramai di kalangan kita dia jadi begitu bila hidup di atas dunia dia sibuk tentang dia nak rumah dia besar dia nak pada kereta dia mewah. Dia nak pada pakaian dan kehidupan dia dalam keadaan dia ni rasa seronok je di dunia ini. Tahu-tahu bila masuk dalam kubur, dia tak ada persiapan. Dia tidak ada persediaan pada diri dia. Ini satu perkara yang paling menyesakkan dada bagi orang yang hidup sebegini, demikian rupa. Orang mukmin ni orang yang kena fikir tentang bagaimana kita nak hidup waktu mana kita lepas pada mati nanti. Di antara perkara yang paling kita takut ialah kita kena azab kubur. Dan kena azab kubur ni. Lepas pada mati tu, kita kita je mati-mati ni, kita diajar jangan takut. Jangan kita rasa bahawa mati ni berakhirlah segala-galanya. Tidak. Tetapi kita kena ingat, bila start daripada kita mula mati, Allah akan mula balas. Balas, balas, balas. Apa yang kita buat di atas dunia ini. Selama mana kita di atas dunia ni, kita sedang buat amalan kita buat amalan bila kita dapat ganjaran bila kita mula masuk dalam kubur bila kita masuk dalam kubur mulalah kita diganjarkan ganjaran-ganjaran yang kita yang kita buat sepanjang kita hidup di atas dunia ini lalu jadikanlah kubur kita ini di antara tempat-tempat yang membahagiakan jangan kita jadikan kubur kita ni tempat yang mencelakakan ramai di kalangan kita yang menyebabkan kita bincang tajuk ni ni kita sebut yang yang begini ni kenapa kerana ramai di kalangan kita dia fikir bahawa hidup ni untuk dunia je dia nak seronok di dunia dia sanggup minum arak dia sanggup hisap dadah dia sanggup terlibat dengan ganja dia terlibat dengan benda-benda yang dilarang oleh Allah Subhanahu punca apa dia punca dia nampak hidup di atas dunia dia tak nampak yang kena hidup lagi dalam kubur nanti Ramai di kalangan kita ni, bila begitu, dia pun mula kejar dunia. Dia nak pada dunia saja. Nak jadi glamour. Nak jadi ha nak harta benda banyak. Nak kepada kedudukan yang hebat. Nak, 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 nak ni. Tiba-tiba bila masuk dalam kubur, tahu-tahu kubur dia ni tempat yang menggerunkan dan menakutkan. Yang lebih bahaya lagi, bila masuk dalam kubur tu, roh kita ni keluar daripada daripada tempat di antara tangan kita ni. Tangan kita ni, roh kita ada di antara tangan kita dengan dada kita. Dia keluar saja. Bila keluar saja roh tersebut, tiba-tiba malaikat mula pegang roh kita ni hunjam ke dalam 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 muka bumi ni. Sedalam mana tujuh petala bumi masuk terjunam dalam kubur dia dan kubur dia berubah menjadi sengsara, kesengsaraan yang amat sangat. Punca apa? Punca dia tak buat persiapan waktu mana hidup di atas dunia ini. Tiga malam, kita sedang berbicara tentang mengenai apa dia amalan yang boleh menghindarkan kita daripada azab kubur. Daripada mimpi Rasulullah SAW. Rasulullah SAW mimpi sampai, kita cerita ni, sampai pada lebih kurang 15. Karya yang ke-15 lah. Rasulullah SAW sebut pada kita ni. Rasulullah cerita, Setelah itu, aku melihat seorang daripada umat aku, ada umat aku, yang berkemungkinan akan masuk neraka yang ke-15 ini yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita waktu mana Rasulullah duduk dengan dengan Abdul Rahman Ibnu Samurah dia cerita bahawa Rasulullah pernah cerita yang ni cerita mimpi Rasulullah Rasulullah tengok adanya seorang umat dia yang nak dihumban ke dalam neraka Allah tiba-tiba Allah selamatkan dia dan yang selamatkan dia daripada terhumban ke dalam neraka Allah Ataupun diazab kubur Saat mana dekat-dekat dengan Dia di kubur dia nak berubah menjadi Nengaka ni Tiba-tiba di saat tersebut Datang amalan Amalan apa dia? Amalan air mata yang jernih keluar Kerana takut kepada Allah Pernah di atas dunia ni Ada orang yang Dia duduk sebut Bila dia ulang-ulang-ulang Kalimah-kalimah zikir pada Allah Menggigil tubuh badan dia Teresak-esak dia menangis Saat mana dia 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 dia, dia, dia tersesat menangis, dia teringat terhadap dosa-dosa dia yang lalu. Takut dia dengan dosa-dosa ni. Ada orang yang begitu. Hati dia ni jernih. Hati dia lembut. Saat mana dia sebut Hasbi Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ataupun mulut dia sebut hasbi rabbi Jalallah ما في قلبي غير الله dia pun mengalir eh, mata dia mengalirkan takut ataupun dia sebut <tuh tuan> Allah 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 ya Allah Allah Allah, Allah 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 ya Allah zikir je ataupun dia tak zikir tapi dia tengok satu benda Jadi kaget dia Allahu Akbar banyaknya dosa aku Dia tengok tu Dia kata Allah aku Dosa aku ni macam mana ya Allah Dia jadi rasa gementar tu badan dia Meniti hai mata tak Tak meniti hai mata dia Takut kerana Allah Kepada Allah serah hadap kesilapan dia yang lalu Daripada diri dia Dia ni elok-elok dah kubur dia nak berubah menjadi neraka Tiba-tiba berubah menjadi kepada yang disebut dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala air mata dia keluar kerana rasa takut pada Allah Subhanahu Wa Taala ada orang yang dia baca Quran je mengalir air mata baru je alhamdulillah rabbil alamin sa, -sa menang itu terus dia ni tak boleh nak sebut ar-rahmanir rahim nak sebut ar-rahmanir rahim tu tak boleh ada diri dia kenapa kerana dia rasa sebab, dia rasa takut, dia rasa bimbang Dengan keadaan yang dia buat sepanjang atas dunia ni Banyaknya kesilapan aku Dia, dia datang balik uh, uh, Yang disebut dengan Saat-saat mana dia berdosa pada Allah Datang dalam pemikiran dia Allah aku ni ya Allah Dosa aku ni tak tahulah macam mana Kamu pandang tak pandang aku ni ya Allah Kamu tengok tak tengok aku ni ya Allah ha, Dia mula, mula datang sebab dalam jiwa dia Perasaan dia ni Mula pada diri dia, dirasa kelam kabut pada diri dia ni. Akhirnya disebut sebut, Tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ala ma fa'alna. Aku taubat pada kamu, Ya Allah. Ha? Aku taubat pada kamu, Ya Allah. Ataupun dia sebut, Rabbi fili, Rabbi fili, Wahai Tuhanku ampunkanlah dosaku, Ya Allah. Allahumma fili, Ya Allah tolong ampunkan dosa aku ya Allah. Yang ni ni tiba-tiba menitis air mata. Sa, -sa dia menitis air mata dia. Kerana dia takut pada Allah terhadap kesilapan dia. Takut pada Allah kalau Allah tak pandang dia. Takut kalau diri dia dalam keadaan yang tak sempurna. Yang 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 diajar oleh Nabi. Dan dia ni jauh dengan Nabi. Dalam hidup dia, dia fikir benda-benda yang mikan. Yang menyebabkan disebutnya. Bahawa dia tersama daripada neraka Allah Subhanahu wa taala ni menyelamatkan dia daripada neraka tersebut. Ni amalan yang amalan kita di atas dunia ni yang kita boleh buat benda ni. Kena buat. Maknanya dalam diri kita ni kena ada pada diri kita ni masa-masa tertentu dalam hidup kita ni kita fikir terhadap bagaimana aku dengan Allah. Bagaimana aku, hubungan aku dengan Allah dalam hidup ni. Ha ni kena ada pada diri kita demikian. Kita sibuk nak jaga hubungan dengan manusia. Tapi hubungan kita dengan Allah kita tak tahu macam mana. Orang kita dia nak jaga hubungan dia dengan customer dia. Dia nak jaga hubungan dia dengan apa dia keluarga dia. Dia nak jaga hubungan nak takut orang tu sakit hati. Takut orang ni terasa hati. Tapi Allah terasa hati dengan dia. Dia tak pernah takut. Tak pernah bimbang dalam hidup dia. Pelik kan? Hidup orang di kalangan kita ni sibuk nak jaga yang disebut dengan orang. Tapi kita, kita lupa terhadap nak jaga Allah Subhanahu Wa Taala dalam hidup kita. Hmm. kemudian Rasulullah cerita lagi, aku melihat seorang daripada umat aku, ada di antara umat aku yang dia berdiri di atas sirat yang bergoyang seperti goyang pelepah kurma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Ha ni nak gambarkan dalam dalam hidup kita ni satu ketika nanti lepas pada kita melalui kubur kemudian di akhirat nanti ada orang yang lalu titian sirat bila melalui titian sirak ini, tiba-tiba titian sirak tu bergoyang. Macam pelepah kurma yang bergoyang. Kita tengok payah orang Malaysia kita ni nak tengok kurma ni. Kita tengok pelepahnya lah senang cerita. Pelepah kelapa tu, bagaimana ditiup angin. Bila ditiup angin tu bergoyang, ah pelepah, pelepah kelapa sawit senang cerita ni. tengok bagaimana bergoyang. Rasulullah kata, goyangan tersebut menyebabkan dianya, pelepah kurma tadi, goyang-bergoyang ni, Bagaimana dia nak suruh pada diri dia ni nak suruh tenang. Pelepah Quran yang disebut dengan titian sirat tadi. Maka datangnya sangka baik dia kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bersangka baik kepada Allah. Ha, yang ni kena ada amalan kita di atas dunia ni. Di antara amalan terlibat dengan hati kita bersangka baik pada Allah. Ni amalan yang ke yang ke-16 yang perlu kita buat di atas dunia supaya kita tersamat dalam kubur nanti dalam kubur tu tersamat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan di akarat, di akarat tu melalui titian serak tu pun rasa tersamat. Yang waktu mana goyang goyang eh kalau kita tengok orang yang betulkan pendawaian elektrik tu kan, dia jalan di atas dawai elektrik tu, dia di atas kabel di antara kabel-kabel kita terjadi gaya. Kadang-kadang kita tengok orang yang pegang pegang besi itu berjalan di atas tali, berjalan di atas tali tu pun kita rasa gayat. Kita rasa dalam diri kita ni rasa kelam kabut kita rasa. Eh, cuba bayangkan orang yang melalui titian sirat. Rasulullah kata, titian sirat ni uh, dia nya lebih halus daripada selai rambut yang dibelah tujuh. Ah ha, digambarkan demikian. Selai rambut yang dibelah tujuh, kemudian dalam masa yang sama, selai rambut yang dibelah tujuh ni sendiri halus tu kemudian tajam pula lebih tajam daripada mata pedang. Allahu Akbar. Bengkang bengkok pula. Kemudian tergoyang-goyang pula. Macam mana nak lalu? Suasana yang dalam hiruk pikuk bawah ni neraka. Ngauman neraka tu bunyi rau rup Bunyi tu macam nak menyambar nak menyambar orang yang ke atas melalui titian sirat itu sendiri. Prasangka baik pada Allah. Sangka baik pada Allah ni menyelamatkan kita saat mana ketakutan melalui titian sirat. ah ha, kalau begitu, alim ulama sebut Maka di atas dunia ni tak sangka baik pada Allah. Sangka baik pada Allah ni maknanya apa dia? Husnul zan billah. Berbaik sangka dengan Allah di atas dunia ni macam mana? Segala sesuatu yang terjadi pada kita, kita tak ada hikmah. Itu nah, cara dalam hidup orang mukmin. Orang mukmin ni sepanjang kita hidup di atas dunia ni, kita ajak pada diri kita. Semua benda yang terjadi ada hikmah yang tersendiri. Hikmah apa dia? Ada benda yang Allah nak bagi dah pada diri kita ni. Dalam hidup kita, ada kadang-kadang benda yang kita nak Allah tak bagi. Benda yang kita tak nak, yang tu pula Allah bagi pada diri kita. Ha? dalam hidup kita ni, kadang, -kadang yang kita tak nak, tiba-tiba yang tu Allah bagi pada diri kita. Yang kita nak Allah tak bagi. Kita tanya kenapa demikian ya Allah? Kita akan sibuk tanya, kenapa aku yang aku nak Allah tak bagi? Manakala yang yang aku tak nak yang tu lah yang Allah bagi. Lalu kita tak ada hikmah yang Allah kurniakan dalam hidup kita. Ha, dalam hidup kita ni. Benda yang Allah bagi tu, kita kita letak apa dia? Ha, Allah ni maha penyayang dengan aku. Allah ni sayang pada dia aku. Dalam hidup aku ni, Allah kurniakan pada dia aku nikmat sebegini. Walaupun kita rasa itu satu kesensaraan. Tetapi kita pandang dengan penuh kehikmatan. Hikmah yang tersendiri. Saya buat contoh apa dia? PKP inilah. Misal contoh ni lah. Misal contohnya. Ramai di kalangan kita kan, dia fikir, fikir, fikir sampai tertekan dalam hidup dia. Sanggup nak berjalan balik kampung, nak, cair, nak jumpa nak berjumpa dengan mak ayah. Sanggup nak buat sesuatu yang hilang kewarasan akal. Dia panggil. Kalau orang yang hidup sampai peringkat demikian, dia rasa tertekan. Tapi orang yang nampak ada hikmah. Allah kurniakan kita dalam PKP ni. Kalau Allah tak buat PKP ni, boleh jadi hidup kita ni penuh dengan apa dia? Penuh dengan kesibukan dengan dunia. Berkejaran hidup dengan dunia. Kita bila kita Allah bagi PKP ni hikmah dia, saya dapat kenal Ustaz Ahmad Dasuki. Ha di antara hikmah dia. Saya dengar juga kuliah. Ramai mana yang tulis, Ustaz dulu saya saya tak dengar kuliah, tak sempat nak dengar kuliah. Sekarang baru sempat saya nak dengar kuliah. Saya dengar kuliah. Dulu saya tak reti nak share kuliah Ustaz. Sekarang saya sibuk share bagi tahu pada kawan-kawan saya, saudara-saudara saya. Saya dapati bahawa Hikmah dia banyak. Ya Allah bagi pada kita. Hikmah dia banyak sangat. Sebelum daripada ni kita jarang masuk ke dapur kan. Tambah orang lelaki. Mana ada kita peluang kita nak masuk ke dapur. Tapi bila berlaku PKP ni. Hmm, ramai je lelaki. Kejap-kejap masuk dapur. Kejap-kejap masuk ke dapur. Semua ngerti dah. Ada yang yang sibuk tengok apa dia resipi-resipi. Resipi-resipi masakan. Nak buat macam-macam gaya. Sebelum daripada ni tak pernah-pernah. Ramai mana orang kita. Ya Allah bagi hikmah yang lebih baik dengan keadaan begini. Bila kita pandang positif, bila kita pandang hikmah, setiap terjadi, ada benda yang baik yang Allah jadikan. Tak pernah kita, ah, ramai mana orang lelaki yang disebut, saya tak pernah jadi tu imam Semayan terawih. Tahun ni, saya jadi imam Semayan terawih disebut. Ini ni, sejarah. Ramai mana makcik-makcik sebut, dia kata, tahun ni lah, tahun kali yang pertama boleh bersalam dengan tu imam tahun ni. Tak pernah-pernah boleh bersalam dengan Tok Imam. Tahun ni boleh bersalam dengan Tok Imam. Menandakan apa dia? Hikmah yang terjadi dalam kehidupan kita. Orang yang tak pernah khutbah raya. Tak pernah dalam hidup dia khutbah raya. Tahun ni, ramai mana yang jadi khatib-khatib. Boleh berkhutbah raya pada tahun ni. Menggambarkan apa dia? Menggambarkan pada kita. Di sebalik sesuatu perkara. Bersangka baiklah kepada Allah. Ini cara orang mukmin Dalam hidup kita. Ada orang yang Allah jadikan apa dia? Dia berumah tangga tak dapat zuriat. Jangan disangka buruk dengan Allah. Jangan. Ada ada hikmah yang Allah jadikan. Ada yang dapat zuriat dalam hidup dia. Kemudian anak-anak dia pula sakit. Tak sesempurna sebagaimana orang. Lalu dia jangan pandang buruk pada Allah. Lalu dia nampak ada hikmah Allah jadikan demikian. Ada orang yang Allah matikan awal anak-anak dia. Kecil-kecil lagi Allah matikan awal dalam anak-anak mereka ni sendiri. Dia menyebabkan kematian dalam hidup dia. Tapi dia pandang hikmah yang terjadi di sebalik sebut. Kita tengokkan orang Terengganu hamba Allah daripada seorang pak cik dengan isteri meninggal dunia. Kemudian baru ni anak dia lemas tiga-tiga orang. Tiga-tiga orang lelaki, anak yang dia kasihi dan disayangi tersebut. Tiba-tiba mencerentak menghadap di hadapan Allah. Lalu tengok bagaimana pak cik tersebut disebut saya redha dengan apa yang Allah jadikan ini. Maknanya apa dia? Baik sangka dengan Allah. Jangan jangan biarkan buruk sangka dengan Allah. Siapa yang membiarkan syaitan masuk, dalam jiwa dia, buruk sangka ni akan datang. Kenapa terjadi macam ni? Kenapa begini? Kenapa aku? Kenapa tidak orang lain? Ha, ni semua ni menyebabkan akhirnya, kita ni akan jadi rosak yang lebih bahaya lagi. Masuk dalam kubur, tiba-tiba kubur kita ni menjadi satu kawah ataupun satu lembah ataupun satu gaung kepada tempat yang diazab oleh Allah SWT. Na'udzubillah min dhali. Ini ha, ni di antara perkara yang kita kena jaga pada kita yang ke-16. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita lagi. Aku tengok dalam mimpi aku tu seorang daripada umat aku yang berada di atas sirat dalam keadaan merangkak. Dia umat aku, Rasulullah sebut. Dia dalam keadaan merangkak sedikit demi sedikit, merangkak di atas titian sirat. Lalu lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut apa dia? Rasulullah kata, tiba-tiba selawat yang ditujukan kepadaku mendatangi mendatangi daripada daripadanya kemudian membantu dia berdiri hingga akhirnya dia berhasil untuk sampai di penghujung titian sirat. Allahu akbar. Rasulullah sebut antara amalan yang kamu kena buat atas dunia ni nak suruh kamu samad di ansamaknya kamu dalam kubur nak samad kemudian di masyar mahsyar samad sampai di titian sirat boleh kamu samad apa dia? selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawat. Saya bila ada orang tanya, Ustaz, nasihatlah sikit pada saya. Saya akan sebut, selawat pada Rasulullah biar banyak. Biar banyak dalam hidup. Kerana di antara orang, di antara perkara yang paling sukar orang Melayu kita nak buat ialah selawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat pada Rasulullah ni orang kita payah nak sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bukan orang Melayu lah, orang Arab dan sahabat-sahabat Rasulullah. Sampai Rasulullah kata apa dia? Di antara orang yang paling kedekut di kalangan umat aku ialah orang yang mendengar nama aku, tiba-tiba dia tak berselawat pada aku. Padahal dia dah dengar dah nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak mana kita kena selawat pada Rasulullah? Paling-paling tidak dalam hidup kita ni, setiap hari ni tak berhenti daripada selawat 70 kali sehari. Selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Satu-satu amalan yang kita buat dan bila kita buat Allah Subhanahu Wa Taala gandakan amalan kita berganda-ganda dengan selawat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyarah siapa-siapa yang berselawat pada aku sekali Allah akan menyembuh dan berselawat pada diri dia sebanyak 10 kali Tuan-tuan tak bangga ke tuan-tuan kalau dalam hidup kita ni agung sebut nama kita katakanlah kita ni dalam hidup kita ni tiba-tiba agung sebut nama kita Uh, disebut demikian. Kemudian dibagi tahu pada mentara, uh, bentara, dibagi tahu pada manda menteri dan sebagainya. Dia kata, tolong sampaikan salam saya kepada uh, an, si, sekian, si, si Anu bin Si An Kita pun dengan nama kita, Allah, sukanya. Eh, nama, nama apa dia? Nama yang disebut oleh Perdana Menteri Makcik Kiyah di Bandar Tun Razak ataupun, orang sibuk cari mana Makcik Kiyah sebenarnya. Orang orang sibuk cari tu Perdana Menteri sebut Orang makcik kiah tu Semua makcik-makcik kiah -makcik tu Berjalan mengangkang je semua nah, <laughs> Sebutnya Baru agung yang sebut Ni bukan agung Bukan Perdana Menteri yang sebut Siapa yang sebut nama kita? Allah Allah yang sebut Macam mana nak suruh Allah sebut nama kita? Selawat pada Nabi Muhammad SAW Bila kita berselawat pada Rasulullah SAW Ras Rasulullah sebut kamu sawak pada aku sekali je. Allah sebut nama kamu sepuluh kali. Allah, Allah selawat. Tak adalah satu amalan yang Allah turut serta buat bila Allah Subhanahu Wa Taala suruh kecuali selawat pada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah suruh kita salat, tapi Allah tak sebut bahawa aku turut serta salat dengan salatnya kamu. Allah suruh kita ni zakat. Allah tak suruh, tak sebut aku turut serta berzakat dengan kamu. Tapi bila Allah suruh kita ni berselawat, Allah sebut innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innallah sesungguhnya Allah wa malaikatah dan juga malaikat-malaikatnya innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sentiasa berselawat ke atas nabi. Ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman pada Allah Sallu Hendaklah kamu, ya ayu amanu, wahai orang beriman pada Allah, serawaklah kamu ke atas Nabi kamu, taslimah dalam keadaan yang sungguh-sungguh kamu, dengan penuh penyerahan kamu kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, ini nilai besar nilai serawak. Tulis besar-besar dalam rumah kita ni. Kalau nak sama dalam kubur nanti, serawak ada Rasulullah. Jangan malas nak bersawa ada Rasulullah. Setiap hari ni, pesan pada anak-anak. Jangan sibuk tanya dah makan ke belum. Jangan sibuk tanya soalan-soalan lain. Hari-hari kita tanya, dah berselawat ke belum? Dah berselawat ke belum? Anak-anak kita tanya, kenapa kena sibuk tanya soalan macam ni, Ma? Kenapa, Mami, kenapa soalan macam ni, Umi, ditanya setiap hari pada kita? Lalu kita jawab, kalau kamu nak selamat dalam kubur, kamu selawat pada Rasulullah. Kalau kamu nak selamat di padang masyar Allah, kamu selawat pada Rasulullah. Kalau kamu nak suruh kamu ni dapat masuk syurga, yang waktu mana kamu melalui titian sirak tu merangkak-merangkak kamu nak suruh berdiri tegak balik saat mana selawat pada Rasulullah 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 sebut pada kita siapa yang selawat pada aku maka tegak diri dia waktu melalui titian sirak tu laju je masuk dalam syurga Allah dalam keadaan yang bagaimana dalam keadaan dia menyeberangi titian sirak itu dalam keadaan yang senang dalam hidup Ha, Parahaniskan kalau yang macam ni pun kita tak boleh buat, memang jahat sungguh kita. Parahaniskan kena ingat demikian. Saya nak sebut, kalau amalan yang semudah ini, tak, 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 ada, tak ada benda pun yang kita rugi. Tak ada benda pun yang kita rugi. Selawat pada Rasulullah. Selawat pada Rasulullah. Kita tak guna harta pun. Kita tak guna tenaga pun. Kalau ada pun kita guna suara sikit. Kalau kita perlu sikit je. Yang kata, Allah SWT Muhammad. Sikit je. Tiba-tiba kita ni tak bersawak juga. Hmm, memang jahat sungguhlah. Dalam hidup kita bila kita sampai demikian pada diri kita. Bila-bila lagi lah dalam dunia. Dunia yang orang sibuk berbicara tentang kehidupan dunia. Orang sibuk berbicara tentang selebriti itu. Selebriti ini. Tiba-tiba kita tak sebut selebriti yang kena besar dalam diri kita. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ni selebriti agung dalam kehidupan orang mukmin. Hmm. Kemudian Rasulullah cerita lagi aku melihat seorang daripada umat aku yang sampai di hadapan syurga tetapi pintu-pintu syurga tertutup untuknya. Ah ha, Allahu Akbar. Ada orang yang dia seberang dah sampai seberang tu tiba-tiba dah dah pintu di pintu syurga dah. Tiba-tiba pintu syurga tertutup untuk dia. Tertutup untuk dia. Macam mana nak suruh terbuka pintu syurga ni? Lalu Rasulullah kata kesaksian bahawa tiada Tuhan selain daripada Allah membukakan pintu-pintu itu baginya dan memasukkan dia ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Ada orang yang begitu dalam hidup dia Allah nak jadikan ujian pada diri dia. Lalu bila bila dia duduk bila sampai depan pintu syurga dah. Tiba-tiba pintu syurga tu tertutup. Benda apa yang menyebabkan terbuka balik? Datang amalan syahadah dia. Syahadah hadah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah saya sanggup menjadi saksi tidak ada tuhan melainkan Allah dan saya sanggup menjadi saksi nabi muhammad itu rasulullah nah ha, ni hidup kita ni tajdidus syahadah memperbaharui syahadah duduk seorang-seorang ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah elok-elok kita ni tak, tak ada nikmat tak ada nikmat dalam kubur tu bila syahadah kita datang tiba-tiba terbuka pintu-pintu kenikmatan terbuka pintu-pintu syurga Allah di saat mana kita berkesorangan di dalam kubur bangun di pada mahsyar nak masuk dalam kelompok orang mukmin syahadah tadi syahadah kita ni yang kita sebut asyhadu alla ilaha illallah kita pun masuk dalam kelompok orang mukmin ini sendiri berada di pada mahsyar ni dia akan pecah manusia manusia ni akan pecah Jalan je, kita bangun daripada kubur tempat masing-masing ni. Kemudian kita berjalan. Berjalan nak pergi ke pengadilan Allah. Dalam keadaan kita berjalan tu, Allah Subhanahu Taala sebut, وَمْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَحَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمْ أَلَّا تَعْبُدُ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ أَدُوَ mubin Berpecah, wahai penjenayah-penjenayah semua. وَمْتَازُ الْيَوْمَ ayyuhal الْمُجْرِمُونَ Orang-orang yang buat salah, Jangan duduk sekali orang mukmin. Orang mukmin pergi duduk satu kelompok dia. Macam mana kita nak masuk kelompok orang mukmin ni? Syahadah. Syahadah ni menjadikan kita orang mukmin. Satu so, hebatnya Islam ni, dia tidak dia tidak meletakkan bangsa tu keutamaan. Tetapi dia letakkan yang dalam Islam ni apa dia? Yang dia letakkan keutamaan yang disebut dengan agama. Bangsa kamu datang orang Cina ke India ke kemudian kita tengok di di Amerika sekarang oleh kerana bangsa mereka mereka mula timbulkan isu isu yang disebut warna kulit di kalangan mereka Islam datang Islam tak Islam diajar kamu tak payah tak payah pedulilah bangsa mana pun kamu walaupun kamu ada keturunan yang hebat bagaimana sekalipun tapi kalau kamu tolak Islam kamu tak jadi mulia Islam diajar kita jadi mulia ni bila bila kita terima Islam bila kita terima Islam naik kemuliaan orang Melayu kita ni jadi mulia ni kita sebut Melayu. Jadi kita ni sentiasa tahan kerana Melayu ni satu-satu bangsa yang dikaitkan dengan agama. Dia sebut saja orang Melayu Islam terus. Ha tu di antara di, dalam dunia ni. Orang Arab tak semesti lagi. Jadi oleh kerana demikian kita sebut bangsa dengan agama tu disatukan dalam dalam Melayu ni panggil. Ha tapi bila orang masuk Islam dia tak masuk Melayu. Kena faham demikian. Dia masuk dalam agama dalam bangsa bangsa kekal pada mereka sebut. Mana agama, agama berubah. Tak ada masalah lah. Yang pentingnya kita adik-beradik di antara satu sama lain. Bila sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah, kamu menjadikan Allah Rabb kamu. Mana orang mukmin yang lain ni adik-beradik dengan diri kamu. Tu hebatnya Islam. Islam dia ajar demikian. Bila kamu masuk Islam, kamu jadi hebat dalam tubuh dan kamu. Kamu jadi hebat di dunia pun kamu hebat. Bila kamu dalam kubur pun kamu jadi hebat. Bila kamu bangkit di akhirat nanti kamu jadi hebat juga. Kenapa? Kerana Islam menghebatkan seseorang. Dia panggil. Hmm. Yang tu yang disebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Selain dari itu juga aku melihat orang yang lidah dia dipotong. Lalu aku tanya malaikat Jibril. Orang yang macam mana ni malaikat Jibril? Aku tengok dalam mimpi aku, orang yang lidah dia kena potong kena potong, aku tanya malaikat Jibril. Lalu malaikat Jibril malaikat Jibril jawab mereka itu adalah orang yang suka melaga-lagakan manusia. Ha, ini dia, yang terawal yang kita sebut sebelum daripada ini. Yang dalam riwayat yang cerita tentang ini, kalau kita nak suruh kita tersamat dalam kubur nanti, tak, tak diazab dalam kubur nanti, jangan laga-lagakan orang. Sifat orang mukmin dia mendamaikan orang mukmin. Dia dia mesti jadi begitu. Jangan kita dengan orang kafir lemah lembut. Dengan orang mukmin dalam keadaan kita berkasar. Orang mukmin ni kena Asyidda'u al kuffar Dengan orang kafir kena tegas. Ini pendirian hidup kita. Orang mukmin. Tapi dengan orang Islam. Ruhama'u bainahum. Belah kasihan sesama kamu ini sendiri. Orang kita pelik. Dengan orang Islam. Orang tegas. Orang Islam. Dalam keadaan kita. Kita jauh. Tiba-tiba dengan orang kafir. Nak jadi lemah lembut pula. Ya. Jibril menjawab. Di kalangan orang yang suka melaga-lagakan orang. Selanjutnya. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suruh aku melihat berapa orang yang tergantung pada lidah ni. Dalam keadaan dalam keadaan demikian lalu aku tanya malaikat Jibril, siapakah mereka itu ya Jibril? Aku tengok ada orang yang umat aku ni tergantung lidah dia. Dalam keadaan tergantung pada lidah dia. Tergantung lidah ni tergantung. Kita boleh bayang macam mana keadaan orang demikian. Kemudian lalu ditanya siapa mereka itu? Lalu dijawab mereka itulah orang-orang yang menuduh orang-orang yang beriman melakukan perkara yang tidak mereka lakukan penuduh-penuduh penista-penista agama dipanggil demikian orang-orang yang yang menuduh orang mukmin yang tak bersalah tiba-tiba kamu kamu percaya dengan tuduhan itu dan kamu yakin dengan tuduhan tersebut tuduh orang beriman makan rasuah 90 juta disebut demikian orang soleh kamu boleh percaya dengan orang soleh sebegini kamu buat tuduhan demikian kamu percaya dengan tuduhan demikian? Pelik dalam hidup kamu. Yang tuduh tu wanita barat yang datang di negara kita. Tiba-tiba yang datang tu dia kata, orang ni makan harta orang yang beriman ni walaupun nampak serban, walaupun nampak berjubah nampak dia makan 90 juta disebut demikian. Allahu akbar. Orang yang tuduh demikian. Di akhirat nanti siapa yang percaya, siapa yang siapa yang dia menuduh tersebut, lidah dia tu terjelek. Kemudian digantung dengan lidah, tergantung-gantung tu badan dia tersebut. Allahu Akbar. Imam Qurtubi mengatakan, ini merupakan hadis yang sangat besar nilai dia. Yang disebut dalamnya berbagai amalan khusus yang dapat menyelamatkan manusia daripada hal-hal yang menakutkan di dalam kubur, di pada mahsyar dan juga di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Nah, ini hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Samurah ini sendiri yang menggambarkan pada kita dalam tiga malam ini kita cerita tentang yang diriwayatkan oleh Abdul Rahman Ibn Samrah yang cerita perkara demikian. Ini di antara amalan yang boleh menghindarkan kita daripada terkenanya azab kubur. Kemudian disebut lagi siapa yang boleh yang yang boleh selamat lagi daripada azab kubur yang ke-20 ialah orang-orang yang mati syahid di jalan Allah. Siapa-siapa yang dipilih oleh Allah untuk mati syahid, tak ada azab kubur untuk dia. Dasar pada apa dia? Daripada Miqdan ibnu Ma'ad yakrub disebut bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di sisi Allah orang yang mati syahid itu memiliki enam kriteria. Di sisi Allah siapa-siapa yang hidup dia berjuang untuk Islam kemudian dia dibunuh kerana mempertahankan Islam. Dia mati dalam keadaan dia mempertahankan Islam. Yang pertama diberi pada diri dia ada enam kelebihan pada dia. Diberi keampunan pada dia pada percikan pertama daripada darah yang mengalir daripada tubuh badan dia. Mengecik darah dia tu kerana mempertahankan Islam. Kita buat contoh apa dia Umar Muqtar, misal contohnya yang dia berjuang untuk mempertahankan Islam di Libya. Kemudian contoh siapa lagi? Tok Janggut. Kemudian Datuk Bahaman, ni sejarah-sejarah orang-orang kita yang mempertahankan Islam, Tok Naning. Kemudian Mak Kelau yang mempertahankan Islam di bumi di bumi tanah air kita ni sendiri. Orang-orang yang macam ni, lawan waktu mana bertahankan Islam, gugur dia. Waktu mana pecik darah yang pertama tersebut, maka dalam keadaan demikian, pecikan pertama daripada darah dia ini diampunkan di sisi Allah. Yang pertama. Yang kedua, waktu mana dia menghadap depan Allah tu, gugur syahid tu, diperlihatkan kepada dia tempat dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Ditunjuk tempat dia dalam syurga Allah. Kemudian yang ketiga, diselamatkan daripada azab kubur. Yang orang yang macam ni. Tak ada anzak kubur. Masuk dalam kubur tu tak ada anzak kubur. Kemudian yang keempat diberi keamanan daripada rasa takut pada hari kiamat. Rasa bergoncangnya hati manusia bila bunyi gempa, bunyi yang disebut dengan apa dia saat mana manusia lari lintang pukang hari kiamat. Di saat demikian dia, tak, dia rasa tenang daripada diri dia. Kemudian yang kelima dia takkan mahkota kemuliaan di atas kepalanya Kemudian sementara batu mulia yang ada pada dirinya padanya lebih baik daripada dunia dan seisinya. Allahu akbar. Sebijik batu tu yang letak di atas kepala dia bertatahkan batu tadi sebijik batu tu bernilai lebih baik daripada dunia dan seisinya untuk dirinya. Dan dinikahkan dengan 72 72 bidadari dan boleh memberi syafaat kepada 70 orang daripada kaum keluarga dia yang confirm berada dalam ngak Allah ditarik masuk dalam syurga Allah Subhanahu taala. Allahu akbar. Ni orang mati syahidlah. Kelebihan ya Allah jadikan pada orang yang gugur dalam mempertahankan Islam. Dia ada dua. Satu syahid yang disebut dengan syahid dunia akhirat, satu lagi syahid akhirat. Lalu alim ulama sebut yang dimaksudkan dengan hadis ini ialah syahid dunia dan akhirat. Terpanggil macam Macam orang mati Covid ni kerana dia kena covid ni dianggap mati syahid akhirat saja di kalangan orang yang yang beriman tapi dia dapat kelebihan kelebihan dia apa dia tiada azab kubur kemudian di antaranya kelebihan yang ada pada dia dia dapat nikmat-nikmat yang akhirat tersebut manakala percikan waktu mana dia gugur tadi tak adalah yang disebut dengan keampunan yang pertama yang dapat pada awal-awal yang kita sebut tadi kemudian seterusnya yang ke-21 ha, disebut. Macam mana kita nak lepas daripada azab kubur? Menghindarkan azab kubur. Ibnu Abbas berkata, Ibnu Abbas bagaimana diriwayatkan Abdu pernah bertanya kepada seseorang, "Mahukah kamu aku beritahu sesuatu yang mengembirakan pada kamu?" Ambilah Ibnu Abbas dia datang jumpa dengan seorang dia sebut, "Kamu nak tak kalau aku nak cerita satu benda yang mengembirakan pada kamu?" Lalu orang itu menjawab, "Tentu saja," sebut. Apa dia? Ibnu Abbas lantas berkata, "Bacalah تَبَارْكَ الَّذِي بِيَدِهِ mulk. Ajarkan bacaan itu pada keluarga kamu, anak-anak kamu, anak-anak yang ada di rumah kamu, dan jiran-jiran kamu. Sebab bacaan itu menjadikan penyelamat daripada hujah pada hari kiamat di sisi Tuhan bagi pembacanya yang minta kepadanya agar memberi keselamatan baginya dan azab api neraka Allah dan dengannya pembaca dapat selamat daripada azab kubur. Allahu Akbar. Yang disebut... Siapa-siapa yang sentiasa buat amalan. Buat amalan. Baca. Tabar kalladhi biyadi hilmul. Ibn Abbas kata. Ajar pada keluarga kamu. Ajar kepada adik-beradik kamu. Ajar kepada jiran tetangga kamu. Bagi tahu pada mereka. Berita gembira yang Allah bagi. Orang yang hidup dalam keadaan dia sentiasa baca. Tabar kalladhi biyadi hilmul kuah ala kulli syai'in qadir. Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum asanu amala. Sama ada dia nak tidur. Sama ada dia berjalan. Mula nak berjalan, dia baca surah al mul Setiap kali mana dia buat sesuatu, dia baca surah Al-Mulk. Terlebih dahulu, 30 ayat je. 30 ayat ni dia baca surah. So dia akan, kenapa dia dapat dijauh daripada azab kubur. Kemudian bangun di hari akhirat nanti. Nama dia ni, di akhirat nanti, dia akan bagi kesamatan. Di akhirat nanti. Tak ada azab di, di akhirat Allah dan yang yang sah lagi tiada azab ku api dengan Allah untuk orang yang ada dalam dada dia dan amalan dia dengan surah al-mulk itu sendiri saya sebut banyak kali pada tuan-tuan pada diri kita ni rajin-rajin pada diri kita ni mengapal dan membaca surah al-mulk jangan malas membaca dan menghafal surah al-mulk ni inna a'tayna inna anzalna aja setiap hari yang demikian pada diri kita baca juga surah-surah al-mulk baca yang tu pun baca Surah Al-Mulk pun kita baca. Buat amalan dalam kehidupan kita. Kemudian yang ke-21 nya. Amalan yang ke-21 nya. Uh, disebut lagi. Daripada Anas disebut bahawa Rasulullah SAW bersabda. Barang siapa yang meninggal dunia. Pada hari Jumaat. Dia akan tersamat. Dilindungi daripada azab kubur. Dan tersamat daripada azab kubur. Ha, ini kelebihan. Maknanya. Kita, kita kata nak buat amalan macam mana Ustaz? Nak suruh dapat mati kita pada hari Jumaat amalannya ialah baca doa baca doa pada Allah ya Allah Allah maktin ajalana bihusnil khatimah ya Allah matikan saya dalam keadaan husnul khatimah husnul khatimah ni maksudnya apa dia pada hari Jumaat ni husnul khatimah mati pada malam Jumaat dipanggil husnul khatimah pada diri kita ni mati pada tempat yang baik husnul khatimah yang dalam hidup kita ni. lalu Bagaimana kita nak dapatkan malam Jumaat ataupun hari Jumaat kematian kita? Ni? Baca doa. Du doa tadi lah. Allah makhtin ajalana bihusnil khatimah. Ya Allah matikanlah saya dengan keadaan husnul khatimah. Ya Allah. Wala taqtin ajalana. <tellan> Janganlah kamu matikan saya. Bisu'il khatimah. Dengan keadaan yang paling buruk. Ya Allah. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian. Berakhirlah. Tajuk yang kita bincang 2-3 malam ini Tentang mengenai beberapa amalan-amalan Banyak lagi amalan-amalan yang lain Tapi memandailah kalau kita sebut 21 amalan Yang boleh menyebabkan kita terhindar Daripada azab kubur ini Lalu semua amalan-amalan ini Kita cuba buat dalam hidup kita Mudah-mudahan dengan 21 amalan yang kita sebut ini Kita akan tersamat keluarga kita dan kita akan boleh menyelamatkan diri kita, keluarga kita dan masyarakat kita daripada masuk kubur tiba-tiba diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih di atas kesempatan yang baik pada malam yang baik ini. Mudah-mudahan Allah panjangkan lagi umur kita. Kemudian Allah kurniakan pada kita nikmat-nikmat yang berterusan dalam kehidupan kita. Terima kasih di atas kesempatan yang baik ini. Mudah-mudahan Allah panjangkan lagi umur kita. Terima kasih di atas peluang-peluang yang Allah kurniakan pada kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tambahkan kebaikan pada kita demikian. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ashrah lana sudurana wa hassin akhlaqana wa yassir lana umurana. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. ربنا اتنا في الدنيا حسنه، وفي الاخره حسنه، وَكِنَ عذاب النار، صلى الله على محمد، وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله ومن والاه وبعد. sahabat-sahabat uh, sekalian bangunan yang saya berada ini merupakan bangunan yang kita bercadang untuk mewakafkan uh, dan kita beli dan kita wakafkan sejumlah lebih kurang 5 juta kita perlukan 3 blok terhadap kawasan ini 3 blok ini kita telah uh, bersedia untuk membayarnya setelah mana 3 bulan yang akan datang nanti saya mencari seramai lebih kurang 1000 orang para pewakaf yang berjumlah sebanyak 5000 setiap seorang hubungi talian ini dan setiap nama itu kita akan letakkan di bawah nama-nama Allah kemudian kita akan tampalkan di dinding terhadap bangunan ini dijadikan untuk kemudahan bagi bagi siapa yang berniat untuk mewakafkan bangunan ini tuan-tuan jangan risau selama mana ada bangunan ini selama itulah pahala kita akan berpanjangan dan berpanjangan ambillah kesempatan di saat mana kita uh, mempunyai peluang yang Allah bagi pada diri kita ini untuk sama-sama kita menyuburkan dan mewangikan kubur-kubur arwah-arwah ayah kita, arwah ibu kita, arwah-arwah yang telah meninggal dunia dan tak lupa kita pun bakal arwah. Yang kita akan uh, mewakafkan bangunan ini pahala-pahala akan berpanjangan dan berterusan. Setakat ini kami telah bersedia untuk membeli daripada pemilik yang bukan Islam kepada menjadi milik orang Islam pula. Mari bersama dengan kami, mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan kepada dalam wakaf-wakaf di kalangan kita kepada para pewakaf yang telah mewakafkan ini. Wallahu a'lam.